usar las toallitas. Ui, sedapnya weather dia sini, angin ni. Tadi kau nak ambil gambar ni. Satu lagi cantik. Macam mana cara bawa? Dia boleh cakap Jerman, boleh cakap Spain, oh, English, Arab, Jawa. Jawa nak dengar. Tapi Arab sudah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dia tanya, good morning, bonjour, bonjour, morning, morning, how you sleep? Very good. Good, alhamdulillah. Alhamdulillah, boleh lah. Boleh juga. Mana start dia ni terus eh? Sekarang ni kita kena turun ke bawah. Yang kita tapi kita kena kalau ikut dia suruh pergi kiri ni. Ni, kiri ni. Kan situ kiri situ kalau biar ikut, nasi kan. Dia suruh pergi situ. Situlah jom naik bukit dia. Kita complete dah bikin jalan dia nak start dah. Oh, jangan tu. Ah, okey, okey, okey. Nampaklah. Ha. Nampak kalau kita jalan baru nampak. Turun dia terus. Turun terus kan? Ha. Turun dia terus.
Ah, jalan je lah. Kalau kena marah nanti kita. Okay. Oh, ni tepi ni.